Yu, memang tak cute. So stoplah fikir you cute. Lari! Jangan kerja ai. Jalan-jalan cari makan. Semalam saya pergi beli santan. Santan tak ada. Hei, marilah kita bertanding. Okey, kita bertanding menyanyi. Awak start dulu. Saya tak nak awak berdua. Saya nak Harith Hazman. So stop loving so cute. You boomerang, I hang you.